السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يحله الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار الحمد kita rafakkan syukur kita kepada Allah Subhanahu taala yang mengumpulkan kita dalam majlis ilmu yang telah memberikan kekuatan dan kesihatan kepada kita untuk terus kita menambahkan siri amalan terbaik kita untuk mempermudahkan jalan kita ke ke syurga dan kita mengharapkan Allah terima amalan kita. Apa juga amalan yang terbaik kita lakukan, kita harapkan Allah terima dan berhati-hati supaya tidak kita batalkan amalan soleh kita dan mudah-mudahan dengan adanya amalan yang begini Allah memudahkan bagi kita jalan ke syurga. Amin ya rabbal alamin. Dan kita masih lagi membicarakan dalam surah Abasa wa tawalla ia merupakan surah peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana Allah menegur Rasulullah di dalam siri dakwah dia ia berkaitan dengan tokoh-tokoh korporat dan meninggalkan orang-orang yang lemah tidak boleh begitu. Lalu ini merupakan pentarbiahan Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita lihat kenapa? Karena ianya berkaitan dengan mesej kepada umat yang mana kita adalah sebaik-baik umat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kita adalah umat yang sebaik-baik umat yang diutuskan oleh Allah kepada manusia yang bakal menjadi saksi. Ya, umat-umat terdahulu oleh kerana itu Rasulullah diutuskan sebagai pem pembawa risalah yang agung ini merupakan risalah di akhir zaman yang pasti ianya merupakan risalah yang bertepatan dengan keadaan kita di akhir zaman maka ianya merupakan satu kewajipan kita memelihara risalah ini dan adalah satu kewajipan bagi setiap pribadi kita menjaga risalah ini dan menyebarkan di mana teguran itu Allah telah tegur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus membetulkan dirinya. Oleh kerana itu Rasulullah para nabi dikatakan maksum. Ya, maksum apabila dia telah melakukan kesilapan Allah tegur dia. Lalu dia betulkan segera. Jadi dia terpelihara daripada dosa-dosa. Namun kita tidak maksum. Ya. Kita tidak maksum tetapi kita ada peluang untuk bertaubat dan beristighfar dan memperbetulkan diri kita walaupun kita tidak maksum tetapi kita ada peluang untuk memperbetulkan diri kita apabila ditegur yang kedua beristighfar atas kesilapan kita ini kelebihan yang Allah berikan kepada kita sehingga kan ianya boleh dibersihkan namun begitu bila tidak dikatakan maksum disebabkan kita ni tak ada siapa yang nak menegur takut orang nak tegur kena pula orang tu ya nak ditegur tu jenis gedebe pula kan GDB apa jenis banking kata orang ya kalau ditegur dia makinya kita balik maka oleh kerana tu kedudukan kita yang tak maksum ini ya menyebabkan kita tidak ada siapa yang boleh membetulkan kita oleh kerana tu jadikan kita orang yang bersedia untuk diperbetulkan jadikan diri kita sebagai orang yang tahu bahawa kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in tawwabun semua anak adam akan melakukan kesilapan ya dan sebaik-baik orang yang melakukan kesilapan itu adalah orang yang bertaubat jadi dengan arti kata lain ya tidak ada manusia yang perfect ya seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita ni akan melakukan kesilapan yang terlalu banyak terbentang dan kita kena tahu bahawa namanya manusia namanya orang yang jahil kekurangan ilmu dia tidak akan terlepas daripada kesilapan kesilapan ini maka takutlah kita kepada Allah jadi teguran Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebabkan Rasulullah memperbetulkan dirinya lalu Allah mengatakan di dalam al-Quran berkaitan dengan ayat yang berikutnya أعوذ بالله من الشيطان Rajim. Ayat selepas uh, teguran itu Allah berikan Kalla <tik> innaha tazkirah Faman sya'a dhakarah Fi suhufim mukarramah Marfu'atim mutaharah bi adi safara kiramin barara Ibnu Katsir mengatakan yang disebutkan sifat-sifat Al-Quran firman-Nya kallaa innaha tadhkirah sekali-kali jangan demikian sesungguhnya ajaran Allah itu adalah suatu peringatan yakni berbuat adillah dalam berdakwah kepada orang lain antara yang mulia dan yang hina jadi teguran Allah kepada Rasulullah sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran, ya Allah mengatakan sesungguhnya ini adalah peringatan. Ya, bila kita disebutkan peringatan, maka maksudnya kena berhati-hatilah. Ya, peringatan di jalan raya misalan, berhati-hati di jalan raya bukan suruh peringatan peduli apa aku aku lalu je tak boleh ya peringatan apatah lagi ini merupakan risalah rabbani dari Tuhan yang memiliki arasy ar-rahman yang menegur Rasulullah supaya berhati-hati ini di antara sifat al-Quran yang disebutkan tazkirah sebagai peringatan Ya, peringatan. Oleh kerana tu, tuan-tuan dan perempuan, apabila Al-Quran ini menjadi peringatan, petunjuk kepada kita, kita nak cari petunjuk kat mana tak akan jumpa petunjuk yang sebaik Al-Quran. Ya, Bila kita mencari selain daripada Al-Quran, sebagai petunjuk, sebagai peringatan, kita akan berjumpa dengan jalan buntu yang menyebabkan peringatan itu tidak bermanfaat seperti mana manfaatnya Al-Quran. Okey. Kemudian Qatadah dan As-Suddi berkata firmannya sekali-kali jangan demikian. Sesungguhnya ajaran Allah itu adalah suatu peringatan, yakni Al-Quran. Allah berfirman, فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَىٰ Maka barang siapa yang menghendaki tentulah ia memperhatikannya. Yakni siapapun yang menghendaki. Maka ia akan mengingati Allah dalam setiap urusan. Ya, dengan arti kata lain orang yang mengambil iktibar dari Al-Quran, Allah telah bagikan kepada kita akal fikiran, otak untuk berfikir. Ya, Allah tidak jadikan otak kita ni seperti mana otak yang dikatakan dungu tak tetapi semua orang diberikan otak supaya berfikir melainkan illa marhamar rabb ya yang mana Allah telah jadikan mereka tu daripada kecil kejahilan ataupun disebabkan apa gila ke apa ke maka itu lain cerita tetapi hakikatnya Allah telah menjadikan manusia dengan sebaik-baik sifat di antaranya otak dan hati berfungsi kedua-dua dikaitkan rapat di antara otak dengan hati. Maka apabila Allah bagikan perkara yang begini supaya kita berfikir. Ya, supaya kita berfikir afala yatazakkarunal qur'an, afala yatadabbarunal qur'an. Apakah kamu tidak mentadabburkan al-Quran? Apakah kamu tidak dalam ayat yang lain melihat kehebatan Allah supaya berfikir. Semua itu menggunakan untuk kita berfikir. Ya. Oleh kerana tu banyak berfikir dia antara kebaikannya ia boleh mendatangkan perasaan khasyah kepada Allah, perasaan takut kepada Allah. Bila kita melihat kebesaran Allah, rububiyah Allah itu yang Allah jadikan manusia, cukup biologi yang pada diri kita ni kebesaran Allah tu dah nampak sangat-sangat bagi mereka yang mahir dalam bab sains. Itu pasal seharusnya para doktor ya, mereka lebih takut kepada Allah bila melihatkan kejadian unik di dalam tubuh badan kita ni sendiri. Ya, apabila kita menyaksikan galaksi-galaksi itu dah menguatkan iman kita apabila kita menyaksikan setiap perkembangan alam sekitar kita ni ya dengan kehebatan yang Allah jadikan memang seharusnya ianya menambahkan keimanan tetapi siapa yang nak memikirkan itu ya siapa yang mencintai Allah dia sahaja yang boleh memikirkannya Allah bagikan kita gadget di antara gadgetnya TV Astro tu Ya, nikmat yang Allah bagi supaya bukan kita tengok maharaja lawak tu. Ya, bukan suruh kita tengok benda-benda yang merapu. Tetapi tengoklah seperti National Geographic, Animal Planet, apa lagi yang menarik-menarik. Saya tak ke TV, sorry. Ya. Tapi apa yang menarik, itu kita tengokkan. Tak salah kita memiliki. Ya, saya pernah bawa seorang hamba Allah tu yang pernah jadi imam kat sini tu Mungkin dia pun tak ada TV di Pakistan tu. Bila dibawa tu, dia tengok animal planet je. Bak burung je. Ya? Mulut dia, subhanallah. Dia kata, subhanallah. Ma khalaq tahadha batila. Kan? Kalimah ini yang disebutkan dalam Al-Quran. Maha suci Allah. Engkau tidak jadikan perkara ini sebagai sia-sia. Subhanallah. Dia tengok, tengok. Yalah, saya, bila kita tengok macam animal planet pun dah menarik perhatian kita. Banyak benda rahsia-rahsia yang dibongkar. Apatah lagi dengan saya memang suka dalam bab galaksi-galaksi. Uh, memang saya suka. Tak tahulah. Allah bagikan. Ya, Kadang-kadang kita merasakan ya, kenikmatan dalam memahatikan kebesaran Allah berpandukan kepada ayat-ayat Al-Quran yang disebut seperti teori Big Bang ya dengan adanya uh, pecahan bintang-bintang langit dan bumi terpecah dengan kaul Ibn Abbas dalam bab-bab yang begini yang menambahkan keimanan tuan-tuan dan perempuan mungkin kadang-kadang bila kita merasakan ya, keagungan Allah tu ataupun apa juga kita akan merenung ke atas langit ya kita renung kenapa ya Renung tu kadang-kadang kita beriman kewujudan Allah Ar-Rahmanu ala Arsyistawa yang kita menghubungkan hati kita dengannya. Ya, kerana rindu sangat kadang-kadang kita merasakan tertekan pun kita mengharap ke kepada Allah itu yang Allah sebutkan dalam surah al-baqarah juzuk yang kedua tu ya muka surah pertama tu apabila Rasulullah ya memandang wajahnya ke langit berkaitan dengan kiblat ya nak ditukarkan kiblat dia memandang wajahnya ke langit mengharapkan kepada Allah yang maha agung yang bersemayam di atas arasy Begitu kedudukannya. Oleh kerana itu, ianya memerlukan cara berfikir, cara berfikir, cara berfikir. Kalau tidak, bagaimana tuan-tuan dan perempuan boleh fikir risalah yang Rasulullah sampaikan di kalangan Arab Jahiliyah, Arab badawi. Apa tamadun yang mereka ada? Yang terkenal bagi orang Rom dan Parsi, orang Arab di zaman Rasulullah tu di Mekah ke, di kawasan Jazirah Arabia, terkenal sebagai orang yang suka berperang je. Ya tak ada kerja lain melainkan perang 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 perang. Macam kitalah kadang-kadang suka bergaduh je. Sebelum pilihan raya bergaduh lepas pilihan raya bergaduh tak habis bertengkar-tengkar. Ya naudzubillah min zalik. lah tu. Okey. Jadi begitu juga mereka ni tak terkenal. Bahkan kalau kita menyaksikan orang Badawi pun begitu. Orang Badawi kita tahulah orang asli kan di tanah Arab, lebih kurang orang asli di tanah kita. Jadi ilmu mereka tidak ada dan kedudukan wanita-wanita ya dan juga lelaki-lelaki yang berbagai-bagai hamba abdi apa semua tu menunjukkan kedudukan mereka itu rendah. Tapi agak menarik ya. Apabila Allah keluarkan ayat-ayat Al-Quran seperti berkaitan dengan kejadian bagaimana manusia dijadikan. Ya. Diceritakan cukup ayat Iqra bismirabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq itu pun dah mengisyaratkan bagaimana Allah membuka minda kepada para sahabat yang dalam keadaan yang tidak sama tu dibuka minda Al al'alaq mana ada kefahaman itu pada zaman tu al'alaq apa tu suatu benda yang ada di dalam rahim ibu yang tidak dapat dilihat oleh mata Allah ceritakan kepada para sahabat yang status eh, title mereka tu ataupun status mereka tak sama ada yang hamba abdi ada yang tetapi Allah buka minda mereka tu pasal bila kita saksikan dalam surah al-mukminun Allah ceritakan kejadian satu persatu buat apa Allah cerita tapi nak buka minda kepada mereka inilah rububiyah ketuhanan yang mana kamu akan menyelam kamu akan menyaksikan ilmu Allah dalam al-Quran begitu hebat kita menyaksikan 1400 tahun yang silam disebutkan pada hari ini dibongkar segala terdapat di dalam Al-Quran oleh saintis. Cukup 1400 tahun yang silam disebutkan wassama iwatari demi langit dan demi bintang yang berbunyi ketukan. Tuk tuk 1400 tahun disebut. Para sahabat mana faham benda ni? Tak faham. Tetapi apa kelebihan mereka? Iman. Tu, kalau nak kenal para sahabat iman dahulu. Oleh kerana itu Al-Quran dalam bab ini beriman. Jangan bicara logik tak logik. Tahu tak tahu. Tinggalkan. Beriman. Hadis Rasulullah sampai beriman dulu. Jangan nak bicara. Jangan nak dipusing-pusing. Beriman dahulu. Itu kaedah para sahabat. Beriman. Kenapa? Lepas tu baru kita menyaksikan apa yang Allah ceritakan. Apa yang Rasulullah SAW ceritakan. Para sahabat begitu kedudukannya. Apabila Rasulullah mengetukkan dalam siri peperangan Khandak tu diketuk batu terpancar cahaya yang dikatakan terbuka uh, jatuhnya kerajaan Parsi, kerajaan Rom dan kota, kerajaan kota Konstantinopel, ya. Mereka menyaksikan semua ini jatuh tetapi satu je lagi tak jatuh. Namun sahabat tu mengatakan aku beriman dengan risalah Rasulullah walaupun aku tidak melihatnya. Tu dia. Tuan-tuan dan perempuan, ini yang kita nak daripada Al-Quran. Bermula dengan beriman. Bermula dengan beriman, maka kita melangkah satu persatu. Ya, Beriman, bukan sekadar menghafal. Beriman, bukan sekadar membaca. Beriman dan cuba menghafal, membaca dan beramal. Karena itu tujuan Al-Quran. Tetapi ingat, tuan-tuan dan perempuan tidak dinafikan. Al-Quran ini dia menjadi fitnah. Hujjatun alaika wa hujatun laka wa hujjatun alaika yang Rasulullah mengatakan dia akan menjadi hujah kita di akhirat ataupun Al-Quran akan berhujah eh, tentang kedudukan kita mengambil Al-Quran kerana kita bila sebut Al-Quran memang tidak dinafikan Al-Quran itu agung tetapi pentarbiahan pada Al-Quran yang menjadi isu, yang jadi masalah Al-Quran mesti difahamkan mengikut tiga kurun yang terbaik Al-hadis mesti mengikut cara fahaman tiga kurun yang terbaik. Betul? Itu kaedah dia. Tetapi bila kita ada Al-Quran tidak mengikut seperti mana fahaman tiga kurun yang terbaik, itu kelompok-kelompok yang muncul di zaman Ya, selepas wafatnya baginda sallallahu alaihi wasallam, selepas wafatnya Saidina Abu Bakar dan Umar, golongan Khawarij muncul, golongan Mu'tazilah muncul, Qadariyah, Jabariyah. Mereka menghafal Al-Quran. Mereka menghafal hadis. Nampak tak? Bukan sebarangan. Kalau menghafal Al-Quran, menghafal hadis, tetapi penafsiran mereka tidak mengikut tiga jenis yang terbaik, merbahaya. Siapa yang bunuh uh, Sayyidina Ali? Ha? Ah. Ha. Ibnu Muljam yang dikatakan. Siapa dia? Hafiz Al-Quran. Nampak tak? Dia Hafiz Al-Quran bahkan di zaman Sayyidina Umar dihantar ke Mesir. Ibnu Muljam ni dihantar ke Mesir untuk menjadi seperti uh, wakil Sayyidina Umar menteri pendidikan mengajar penduduk Mesir untuk membaca Al-Quran. Ya, dahsyat. K kategori dahsyat. Rupanya di Mesir dia terkena fitnah khawarij. Dan akhirnya balik dan dia, dia menjadi pembunuh Sayyidina Ali, Hafiz Al-Quran. Dahsyat ya. Bahaya tu. Oleh kerana tu, ya kita ni, eh dia ni Hafiz Al-Quran, perangai. Jangan cakap macam tu. Ya, Hafiz satu bab, perangai satu bab. Ya, dan kita kalau saya bagi tahu ia akan menjadi isu tapi tak apa kita bagi tahu bukan semua sekolah tahfiz berpegang kepada Quran dan sunnah Berapa banyak sekolah tahfiz yang mana fahaman dia Mu'tazilah, ada Qadariyah, Syiah, Jabariyah, apa lagi? Ya, Asy'ariyah sudah tentulah banyak, ya. Ini merupakan satu fitnah yang mana Al-Quran di sebagai tunjukkan tetapi ajaran di dalamnya penuh dengan perkara-perkara yang tak kena na'udzubillah min zalik ini merupakan fitnah sebenarnya tapi dilabelkan dengan al-Quran dan masyarakat awam tak faham benda ni perkara ni hanya orang yang faham Quran dan sunnah dapat mengesan kesilapan-kesilapan ini mudah-mudahan Allah bagi petunjuk itu yang kita harapkan ya mudah-mudahan kerana generasi dahulu hafiz al-Quran tetapi dia termasuk dalam golongan-golongan yang sesat itu yang kita takut Tuan-tuan dan puan-puan, hafiz hadis pun pun terjebak dalam masalah-masalah yang sama juga, tidak dinafikan. Ya, hafiz hadis itu belum lagi pereka hadis itu dah kategori jahatlah. Ya, hadis palsu. Tetapi ini golongan-golongan yang begitu pun terjebak dia tersilap ala kulihal. Mudah-mudahan Allah ampunkan orang-orang yang cuba mendapat kebaikan tetapi tersilap itu. Namun kita diarahkan berpegang kepada Al-Quran, berpegang kepada sunnah, mengikut fahaman tiga kurun yang terbaik. Penting ya, penting sangat-sangat ni. Kerana kemunculan, kefahaman, Ya, tuan-tuan dan perempuan akan menyaksikan Saya tidak menafikan bahawa jika ada yang mengatakan Dajjal akan muncul membawa Quran dan sunnah sahih ha, Apa kita nak kata? Ya Kerana Rasulullah SAW mengatakan Jika Dajjal muncul, aku yang akan berhujah Maksud dia Berhujah tu membuktikan dalil-dalil Ya, kalau dia guna Quran, sunnah Hadis yang sahih macam mana? Ha Oh, Ustaz, hadis sahih Ustaz Ha, macam mana? Tara muncul cucu cicit yang dikatakan cicit Rasulullah skamer tu pun dah tonggal langgang rakyat Malaysia yang terbahagi beberapa puak ada ya itu pun dah itu baru muncul begitu ini kan pula jika dajal muncul bertopengkan kenapa wallahu alam tapi membawa al-Quran dan as-sunnah sahihah As pula ha boleh boleh lari tak mana bu muas tak ada pula ha Ah, ha, boleh, macam mana kita nak selesaikan? Itu yang dikatakan amat penting kalimah yang terakhir Syekh Nasaruddin Al-Albani rahimahullah selalu menekan ya berpegang kepada al-Quran dan as-Sunnah mengikut fahaman tiga kurun yang terbaik. Fahaman itu yang akan menyekat kefahaman dajjal, kefahaman siapa yang sesat ya, mereka itu akan terjaga dengan kefahaman itu. Okay? Tapi ianya tidak semudah itulah. Maksudnya kita kena belajar. Apa-apa kena belajar dan apa-apa kena rujuk. Ya, kena rujuk kepada ahli ilmu yang berpegang kepada Quran dan As-Sunnah. Okay, Jazahullah khairan. Batu salam. Ya, yang telah menyediakan ya, uh, platform untuk mempertahankan Al-Quran dan As-Sunnah mengikut fahaman tiga kurun yang terbaik. Cuma saya nasihatkan seperti mana yang lepas-lepas, jangan taksub dah kepada guru-guru seorang ya banyakkan openkan diri kita banyakkan menuntut ilmu baik kemudian Allah menceritakan faman syaa karah maka barang siapa yang menghendaki tentulah dia mengambil perhatian Ambil perhatian. Tuan-tuan dan perempuan, selagi nafas kita ada ni, ambil perhatian. Kerana apabila ajal dah sampai, tak ada masa dah waktu itu, tak dapat pun kita ambil perhatian. Bahkan amalan-amalan kita yang kita nak lakukan tertolak pada ketika itu. Kenapa waktu dah sampai alam nazak di di kerongkong waktu itu nak bertaubat dah tak guna waktu itu nak bersedekah dah tak guna waktu itu bukan waktu ya yang dikategorikan waktu amal ia merupakan waktu yang dikategori waktu perhitungan alam nazak adalah waktu perhitungan kita dengan Allah ya kalau sebelum alam nazak tu ya antara dunia dan Akhirat tu kita masih dapat bertaubat walaupun se sebentar maka ianya akan bermanfaat di waktu alam nazak. Tetapi kalau dah masuk alam nazak ingat kita tak tahu bila alam nazak kita. Ya. Dia datang waktu ialah waktu yang ditetapkan oleh Allah, malaikat maut datang walaupun dalam keadaan sihat habis tak dan buat apa-apa, maka di situ kita akan rugi. Oleh kerana tu kalau kita lapang, free, teringat je istighfar cepat-cepat. Astagfirullah. Istighfar je cepat-cepat. Kerana hanya itu amalan yang boleh meng, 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 mengcoverkan ataupun uh, menghilangkan dosa-dosa kita. Nak buat amalan seperti solat yang boleh menghilangkan dosa tu, waktu tu mana sempat? tetapi taubat istighfar walaupun kita tengah drive walaupun kita tengah buat apa dia akan membantu kita dalam siri siri penghapusan dosa kemudian Allah mengatakan fi suhufim mukarramah marfu'atim mutahhara di dalam kitab-kitab yang dimuliakan yang ditinggikan lagi disucikan maksudnya surah ini atau nasihat ini adalah suci dan tinggi kedua-duanya surat dan nasihat tidak dapat dipisahkan semua ayat al-Quran adalah berada di kitab-kitab yang dimuliakan yakni diagungkan dan dihormati okey al-Quran merupakan Kitab yang diwahyukan kita wajib beriman seperti mana yang ada pada kita hari ini. Karena Al-Quran diturunkan secara mutawatir, ya diriwayatkan dengan secara mutawatir dan susunan Al-Quran ini pun ianya berdalil, bukan saja-saja saja disusunkan dengan keadaan yang kita baca hari ini. Ya dan Al-Quran ini merupakan kitab yang paling mulia kitab yang paling mulia dan bersesuaian untuk umat ini. Oleh kerana itu, para nabi apabila mereka telah diwafatkan, ya, orang-orang yang belakang mereka ini boleh mengikut kitab-kitab zaman dahulu sebelum munculnya nabi yang berikutnya, seperti mana Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan nabi bagi seluruh umat. Nabi Musa untuk Bani Israel. Nabi Isa dengan kaumnya. Nabi Daud dengan kaumnya yang diturunkan kepada mereka Taurat, Zabur dan Injil. Ya. Fisuhuf pula pada Nabi Ibrahim. Okey, itu syariat-syariat yang mengikut kaum mereka. Tetapi bila munculnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka semua kaum mesti berada di pada satu Alkitab sahaja. Yang Al-Quran. Oleh kerana tu waktu Sayyidina Umar membelak kitab Taurat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu marah. Lalu mengatakan jika Musa hidup pada hari ini dia akan mengikut aku. Kenapa kamu nak belak kitab-kitab Taurat tu? Ya, kerana apa? Taurat pada zaman itu telah pun terpesong. Tetapi kalau misalnya Ustaz Zakir Naik ataupun beberapa orang yang memang mereka itu di, menggunakan Injil untuk perdebatan untuk membetulkan masyarakat kemahiran mereka okey itu tak apa tapi kalau saja kita nak tengok nak cari dalam kitab Bible Matthew atau ataupun apa lagi kitab-kitab Bible John apa semua itu jangan ya rasanya tidak bersesuaian kecuali bagi penuntut-penuntut ilmu untuk membuat perbandingan agama wallahu alam. tapi asasnya mesti kepada al-Quran Al okey dan kita menyaksikan di dalam hadis sehingga kan Nabi Isa alaihi salam yang turun bakal turun nanti ke muka bumi ya maka dia sendiri akan mengikut al-Quran dia tidak akan mengikut Injil yang diwahyukan Allah kepadanya dah tak ada kerana al-Quran ini adalah wahyu terakhir pimpinan yang terakhir yang Allah turunkan untuk umat ini dan siapa yang ada pada umat ini oleh kerana tu Isa alaihissalam bila dia turun ke muka bumi nanti ya dia tidak jadi imam sedangkan dia nabi para nabi dialah yang menjadi imam dalam apa juga peristiwa dia menjadi imam kecuali di hari Rasulullah sakit ya sebelum kewafatan baginda yang menolakkan Abu Bakar menjadi imam tetapi nak menceritakan para nabi selagi ada maka tidak ada siapa yang boleh menjadi imam tetapi tiba-tiba pada akhir zaman nanti, apabila Isa turun ke bumi, ya, dia tak, tak nak jadi imam. Apabila orang tolak dia, dia tak nak jadi imam. Dia kata di kalangan umat Muhammad, dialah yang layak jadi imam yang dikatakan waktu itu Imam Mahdi, dialah yang menjadi imam. Okay. Jadi mengisyaratkan kepada kita bahawa Al Quran merupakan risalah yang agung, risalah yang besar, perlu diikuti, perlu dihayati dan kedudukannya marfu'atin yang ditinggikan ya tinggi nilainya dan tinggi kedudukannya kita tahu bahawa kalam Allah ini turunnya berperingkat-peringkat ya dia turun daripada wahyu Allah dari Luh Mahfuz ke Baitul Izzah Baitul Izzah adalah satu tempat yang mana diturunkan peringkat awal lepas tu baru diturunkan ke ke muka bumi mengikut wahyu atau ketetapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala okey jadi keadaannya menarik sekali kerana apa dia adalah kitab yang suci dia adalah kitab yang suci yang menjadi perbahasan ulama al-Quran ni suci bagaimana kedudukannya suci disebabkan juga di antara perkara yang disebutkan adalah orang-orang kafir musyrikin mengatakan wahyu al-Quran yang diturunkan Muhammad itu adalah diturunkan melalui syaitan Sedangkan ia adalah kitab yang suci, ya. Lalu Allah turunkan ayat dia dalam surah kita tengok ajar. surah apa? La yamassuhu illa mutahharun. Surah surah apa ya? Qaf. Hmm, dah terlupa dah. Uh, Abu Talha. Boleh buka ikon. Panas pula. Semangat macam pakai kod pula. Hmm. <coughs> Ya. Surah Al-Waqiah. Ya buka Surah Al-Waqiah. Surah Al-Waqiah ayat berapa? Okey, surah yang ke-56. Okey, ayat yang ke-70 kita mulakan daripada 75. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظيم Innahu al-Qur'anu karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al Maka aku bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang sesungguhnya sumpah itu adalah sumpah yang besar Jikalau kamu mengetahui sesungguhnya Al-Quran itu adalah bacaan yang mulia pada pada kitab yang terpelihara tidak menyentuhnya kecuali hamba-hamba yang disucikan okey dalam ayat ini apabila disebutkan la yamassuhu illa mutahharun, ianya tidak disentuh melainkan yang disucikan ramai yang menggunakan ayat ini bakti kita ni tak suci tak ada wuduk ya tak boleh pegang al-Quran maka dia carilah tisu ke apa ke nak pegang al-Quran Ya, walaupun ada kaul dalam perbahasan itu tetapi ketepatan dalam mentafsirkan ayat itu bukan seperti yang disebutkan. Namun kita tahu bahagian, sebahagian menggunakan penafsiran itu tak boleh sentuh al-Quran bagi mereka yang berhadas. Ya, kita menghormati pandangan itu tetapi ketepatan itu tidak ya seperti mana yang dikatakan. Apabila penafsiran ini dikatakan la yamassuhu illa al-mutahharun Ya, tidak boleh menyentuh atau tidak menyentuhkan al-Quran ini melainkan yang suci. Siapa dia yang suci dalam bab ini? Yang disebutkan yang disucikan itu adalah para malaikat. Ini disebabkan qaul Ibnu Abbas mengatakan kisah ini berlaku apabila orang-orang musyrikin mengatakan Rasulullah mendapat wahyu al-Quran adalah yang dibawa oleh syaitan. Sedangkan wahyu itu dibawa oleh Jibril alaihissalam. Maka di situlah ayat Allah mengatakan membela Rasulullah la yamassuhu illa al mutahharun tidak menyentuhnya melainkan yang suci al mutahharun itu adalah malaikat bukan manusia. Adapun manusia yang disebutkan sebagai al Hirun ataupun biasa kita sebut Al-Mutatahirin disebabkan dalam zikir doa sewaktu kita lepas mengambil uduk tu. Ya Allah maj'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Okey kalau tak ada min di depan tu min uh, mutatahhirun ya. Jadi mutatahhirin itu manusia. Tetapi bila kita tengok ayat al-Quran ni pada kalimah mut, mutahharun dia tak mutatah ya mut, mutahharun ini adalah malaikat. Ya yang disebutkan sebagai malaikat Jibril alaihi salam. Okey. Jadi untuk membetulkan, Al-Quran memang di tempat yang tinggi di daripada Lauh Mahfuz turun ke Baitul Izzah. Kemudian dari Baitul Izzah itu barulah diturunkan ke bumi mengikut keadaan yang dibawa oleh Jibril alaihi salam. Ya. Jadi ayat Al-Quran itu mengisyaratkan kepada kita bahawa Al-Quran itu dari tempat yang tinggi, ya, dan juga lagi disucikan dari kotoran mutahharatin yakni disucikan dari kotoran ataupun perkara-perkara yang tidak bermanfaat itu dia kedudukan al-Quran yang maha agung ia adalah kalam Allah yang mana ia menjadi fitnah yang besar al-Quran turun pun jadi fitnah jadi fitnah di waktu di waktu selepas tiga kurun yang terbaik ataupun waktu terjadinya perselisihan tentang orang nak beramal dengan al-Quran tetapi bila ditafsirkan al-Quran mengikut akal itulah puncanya bila akal berlaku dalam ba'al Quran maka itulah puncanya isi makna tidak ditafsirkan tetapi akhirnya menjadi perbalahan sehingga Imam Ahmad ditangkap dan diseksa yang berkaitan dengan al-Quran itu makhluk kisah al-Quran itu makhluk Ya, ini fitnah sebenarnya bagi kita Alhamdulillah zaman ini tak ada. Tetapi ada juga yang berbicara begitu. Namun kita kembali Al-Quran kalam Allah yang ianya bukan makhluk dan perbahasan yang lain tu kita belajar bagaimana ya perbahasan yang berkaitan dengan al-Quran yang kita baca kalam yang makhluk itu bagaimana ya yang diperbahaskan okey kalamnya hakikat itu yang sebenarnya apa okey itu ala kullihal perbahasan ini macam kita ada syekh-syekh Ustaz Asri ya Ustaz Fashan ya semuanya mahir dalam bab ini Ustaz Abu Mubarak ya semuanya akan memberikan uh, pembelajaran yang cantik dalam bab akidah okey kemudian Allah menceritakan bi'id safarah di te, di tangan para malaikat Ibnu Abbas, Mujahid Ad-Dahak dan Ibnu Zaid mereka mengatakan mereka itu adalah malaikat Al-Bukhari berkata, Safarah artinya para malaikat. Kalimah Safartu artinya aku mendamaikan atau memperbaiki di antara mereka. Ayat ini menunjukkan bahawa salah satu fungsi para malaikat ketika mereka menyampaikan wahyu dari Allah adalah bagaikan utusan yang menjadi penyambung antara suatu kaum dengan kaum yang lainnya. Ya, dengan arti kata lain, ya para malaikat sebagai wakil Allah untuk menyampaikan risalah wahyu. Tuan-tuan dan perempuan wahyu yang sampai kepada Rasulullah yang disebutkan dalam hadis Bukhari. Tiga bentuk tu salah satunya adalah wahyu Al-Quran yang begitu hebat ni. Jibril menyampaikan dalam keadaan yang mana kita menyaksikan. Ya, bagaimana kita nak terang pun tak boleh tak berapa nak tahu nak terangkan. Tetapi caranya kalau pernah kita kita ni pandai dalam bab gadget kita, handphone kita, komputer, ya, Apabila kita download sesuatu, apa dia dia masukkan. Begitu juga Rasulullah apabila Jibril yang dikatakan muncul dalam tubuh Rasulullah, dia transferkan maklumat, di-downloadkan ke dalam Rasulullah punya minda. Ya, ini agak menarik ya. Program wahyu yang Allah berikan kepada Rasulullah. Kalau ikut bukan senang nak menghafal Al-Quran tu. Tetapi bila dah dimasukkan dalam minda Rasulullah dengan cara yang begitu, maka Rasulullah menjadi lancar. Tetapi dia cuba nak cepatkan, Allah tegur, La tuharrik bihi lisan akali ta'jalabih. Jangan kamu tergopoh-gopoh dalam melancarkan Al-Quran itu. Ya, okay. Jadi waktu itulah dia masukkan wahyu dan kita tahu bahawa Al Quran wahyu apabila Rasulullah menerimanya unta yang yang besar tu pun boleh terduduk. Ya, kerana apa? berat wahyu yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau Aisyah meriwayatkan, kalau di waktu musim sejuk, ya bila Rasulullah menerima wahyu kadang-kadang berpeluh, keluar peluh sedangkan musim sejuk, ya begitu berat apa yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, inilah agama yang kita pikul. Agama yang berat yang menjadi tanggungjawab kita mempertahankannya. Sayang, Apabila kita berada di akhir zaman, kita boleh memandang lekeh terhadap Al-Quran, terhadap sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sedangkan mereka adalah sumber kehidupan kita yang mana wajib kita mempertahankannya. Baik. Firmannya min bararah yang mulia lagi berbakti. Yang ini mereka adalah makhluk yang mulia. Baik dan luhur, akhlak mereka yang mulia dan sempurna. Dari sini simpul bahawa manusia pun ketika mereka menjadi pembawa Al-Quran hendaklah berakhlak mulia dan lurus baik dalam dalam perkataan maupun perbuatan yang mana disebutkan dalam bab ini pemikul-pemikul pembawa Al-Quran malaikat Jibril AS merupakan malaikat yang istimewa malaikat yang baik akhlaknya malaikat yang begitu hebat malaikat yang paling rapat dengan Allah Subhanahu Taala maka penghafal-penghafal pembaca-pembaca Al-Quran pun kena ikut cara dia. Maksudnya jaga semua akhlak-akhlak itu terjaga. Oleh kerana tu Al-Quran ini ya kadang-kadang memang kita tak nafikan kita nak anak-anak kita hafal Al-Quran kan tak nafikan bagus tu tetapi tidak semudah yang disangkakan ya. Kalau tak percaya cuba kita hafal. Oh, <laughs> kita hafal hari ini hafal esok ingat ke? Belum tentu ya dengan uh, usia kita lah. Tapi kalau waktu kecil tu, waktu kecil hafal memang cantik sangat anak-anak tu. Kalau kita saksikan para ulama-ulama salaf seperti imam-imam yang besar umur 8 tahun dah hafiz Al-Quran. Mereka Al-Quran tak jadi masalah kerana zaman itu adalah sumber ilmu. Bermula ilmu tu dari Al-Quran. Mereka hafiz Al-Quran 8 tahun. Ya, Kemudian barulah mereka meningkat, meningkat, meningkat hadis. Imam, Imam kalau tak salah, Imam Syafi'i, ya umur 18 tahun, 18 tahun dah boleh keluarkan fatwa. Subhanallah, 18 tahun dah keluarkan fatwa. Kita, waktu dia mati, umur 54 tahun, ilmu kaljibal. Ya, 54 tahun, kita 54 tahun tak habis lagi Al-Quran kita hafal. Ya, Baqarah tak habis lagi. Allah Akbar oleh kerana itu bila kita renung balik ketinggian para ulama kita akan menginsafi diri kita siapa ya, siapa kita di depan Allah terlalu kerdil terlalu hina maka kembalilah kepada Allah subhanahu wa taala ya jadi dalam bab ini Al-Quran yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Imam Ahmad meruayatkan dari Aisyah ia mengatakan bahawa Rasulullah telah bersabda allazi yaqra'ul al Quran wa huwa mahirun bihi ma'as safarati kiramil barara wallazi yaqra'uhu wa huwa Alaihi syaqun lahu ajrani yang membaca Al-Quran dengan lancar akan bersama para malaikat yang mulia lagi berbakti. Yang ini kategori mereka adalah bersama para malaikat. Yang ini para Jibril ataupun malaikat-malaikat yang berurusan dengan manusia yang berkaitan dengan Al-Quran. Ada malaikat yang berurusan dengan manusia yang berkaitan dengan Al-Quran. Ya, dia berbagai-bagai. Jibril mewahyukan, ambil Quran daripada Allah lalu diwahyukan, disampaikan kepada Rasulullah. Tetapi ada malaikat-malaikat yang lain daripada itu, yang mana seperti malaikat yang menulis apa yang kita baca, satu bab malaikat yang bertukar pagi dan petang. Ya, shift dia siang dan aa, malam itu yang menyaksikan kita membaca Al-Quran di dalam solat dan malaikat yang berada di waktu tahajudnya kita apa yang kita buat dia letakkan mulut dia kepada mulut kita oleh kerana tu rasulullah mengatakan bersiwaklah waktu kita nak melakukan solat jangan menyakiti malaikat itu kerana malaikat tu meletakkan mulut dia kepada mulut kita dan dia akan mengambil al-Quran yang dibaca bagaimana beriman saja jangan banyak bicara alhamdulillah kita senang bagi saya beriman saja kita memang tak boleh nak gambarkan malaikat tu macam mana Ya, kalau Jibril yang mempunyai 600 sayap pun kita tak boleh nak gambarkan ini kan pula malaikat yang berbagai-bagai, berbagai-bagai. Menarik sekali. Alam malaikat adalah alam cahaya yang berbagai-bagai. Ya Rasulullah Allah sebutkan dalam surah Fatir yang mempunyai dua sayap, tiga sayap dan empat ataupun lebih lagi sayap yang mana Allah nak buat mengikut kehendaknya. Itu di antara alam malaikat. Jadi, Orang yang membaca Al-Quran dengan lancar ataupun ber, uh, uh, lancar akan bersama dengan para malaikat yang mulia lagi berbakti. Ini kelebihan orang yang membaca Al-Quran dengan lancar. Jadi tuan-tuan dan perempuan, bacalah Al-Quran. Walaupun sedikit satu hari satu muka surat, dua minit je. Takkanlah 24 jam tu, ya tak, ber, tak boleh kita luangkan hanya dua minit. Ya, na'udzubillah. Bagi saya, na'udzubillah. Kalau kita tak boleh nak luang, berarti kedekut kita dengan Allah. Berurusan kita dengan Allah tidak baik. Ya, Dua minit. Kenapa? Satu muka surat, bacaan orang yang biasa, dua minit. Okey? Maka baca. Khatamkan. Khatamkan. Kemudian Allah mengata, Rasulullah mengatakan, dan yang membacanya dengan kesusahan, maka baginya dua pahala. Orang yang baru nak belajar, teruskan belajar. Ya, cuma dia akan mendapat kurang sedikit daripada orang yang dah kategori macam para malaikat bersama para malaikat. Tetapi dia masih lagi mendapat dua pahala yang berlipat ganda. Dua pahala. Ya, besar. Bakti dia membaca tu baru belajar ikhraq dah tua nak belajar ikhraq. Tak salah. Jangan kita pelecehkan. Jangan tuan-tuan dan perempuan. Ya, jangan kita pelecehkan. Saya ingat saya menghafal al-Quran pada usia 30 tahun. Ya oh Allah dah tua. Ya. Tapi 30 tahun tu dah hafal 10 juzuk. Pasal apa? Sebelum tu aa, masuk jamiah tu kita kena hafal 10 juzuk. Okey. Tu dah hafal. Tapi 20 juzuk lagi belum hafal. Ya. Waktu tu bila kita masuk kelas tu budak-budak kecil. Allah kan. Budak-budak kecil. Seorang budak tu amboi nakal dia. Sampai sekarang saya ingat. Apalah kamu ni dah tua tak hafal Quran dia kata la ilaha illallah. Ya bahasa bahasa urdu budak budak ni orang tua kan ha, kita budak-budak tapi dia budak tombodak Hafiz ni <laughs> kamu budak tapi hafal tak lagi malu dia 10 tahun dah dah waktu tu dah nak habis dah kan tapi apa nak buat ya kita teruskan kita teruskan alhamdulillah tetapi ialah bila orang tua ni menghafal Quran lewat sikit saya bawa waktu tu dua orang Ya, alhamdulillah seorang tu dah keluar universiti Riyadh sana. Ya, dah ada pun di kawasan kita ni dan seorang lagi dia tak jadi. kan? Pergi tu, budak tu 3 tahun habis dah Quran. Yang kita bawa, kita tak habis lagi. Ya. Masuk tahun kelima baru habis tapi tak kuat hafazan. Ya, tak kuat. Itu disebabkan masalah-masalah. Ya, masalah-masalah yang berlaku itu dah satu bab. Masalah yang saya katakan dulu bahawa kita tengok maksiat satu bab. Kita ni bila dah dewasa ni lain. Tu pasal ahli Quran ni dia lain cara cara menghafal, cara makan permakanan. Kena jaga elok-elok. Dalam isu apabila penangkapan pelajar-pelajar Malaysia dalam isu apa ni apa ya dulu satu ketika dahulu ya Sepuluh orang kena tangkap tu yang dibawa balik tu. Yang tu kita dah separuh mati. Tak masuk kelas dekat berapa bulan. Kerana tak tahu apa hal ditangkap. Apa hal pelajar Malaysia ditangkap. Rupanya kes dengan apa hambali tu. Ha, KMM. Ya. Isu tu. Maka dia kena. Kita tak tahu apa hal jadi di situ saja dah berapa bulan. Ya sebulan, dua bulan kita tak pergi. Waktu tu takut tak tahu apa hal. Tu dah satu bab. Lepas tu dengan jalan-jalan kita orang orang besar orang bawa anak anak pergi sekolah tu tiba-tiba iklan baru. Iklan baru tahulah dia letak gambar perempuan. Bollywood pula tu. Sikit je silap kita. Kalau sekali tengok tak apa. Oh, warak lagi kan. Tengok. Okey tak apalah. Ini eh, dua kali tengok. Eh comel pula. Tu je. Kalimah tu eh comel pula rupanya dia menghitamkan hati kita. Nampak tak? Eh, tuan-tuan dan perempuan, cuba hafal Quran dan tengok bagaimana Quran berperanan. Saya tertarik, bukan apa. Saya ajarkan menunjukkan Al-Quran ini cahaya. Teringat kaul Imam Syafi'i kepada wakil, syakaw tu ila wakil su'il hifzi. Dia mengadu kepada wakil tentang hafalan dia yang teruk. Kesnya Imam Syafi'i dikaitkan dengan terlihat wanita lah. Ya. Wa arsyadani antara an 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 yatrukul maasi ya dia menunjukkan kepada aku supaya meninggalkan maksiat kerana apa sesungguhnya inna ilma nur sesungguhnya ilmu itu adalah cahaya dan cahaya la yu'tali asi cahaya tidak akan diberi kepada orang yang buat maksiat al-Quran cahaya saya tengok tu Malam saya kami memang orang yang hafal Quran tahu bila waktu malam dia akan menghafal. Saya boleh hafal satu muka ataupun semuka dua muka tu lebih kuranglah. Tapi satu muka tu biasa. Hafal pagi esok ketengahkan kepada tok, uh, tok guru kita selesai. Kalau masuk pukul 8 tu ya 8.30 tu dah habis dah. Ikut giliran 8.30 dah habis. Ya lalu kita baca uh, sabki bacaan yang semalam-semalam tu tu je. Memang tiap-tiap hari begitu. Tapi kes itu tahu tak? Ha, menarik. Ya, supaya kita jauhkan maksiat. Ya. Di Malaysia memang tak boleh nak kontrol benda-benda yang begini. Saya ketengahkan lepas hantar anak pergi sekolah tu saya pun pergi masuk kelas. Okey. Pukul 8 tu masuk kita baca. Kita baca baca baca. Okey. Lepas tu okey ustaz panggil meh baca dengar. Saya pun baca. Dua baris saja yang mampu. Lepas tu, eh, tak boleh. La ilaha illallah, apa hal ni? Ah, tak masuk. Ah, apa hal ni? Cuba lagi. Ustaz kata, cuba lagi. Tak boleh. Kata, tak boleh. Okey, pergi duduk sana, baca lagi. Dia bagi lagi, lebih kurang 15 minit. Kita pun pulun, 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 pulun. Pergi ke tengah dia. Baca, tak boleh. Dua, tiga, macam itu je. Mula, dia dia mula berfikir, apa masalah? Saya kalau kenyang, itu pasal kalau saya nak ceramah apa, saya tak akan makan. Kalau kenyang, problem. <laughs> Memang problem bagi saya. Jadi, makan lepas ceramah. Jadi, bila saya fikir, aku kenyang sangat. Tak kenyang. Aku tak makan apa kan? Lepas tu fikir-fikir, apa hal ni? Tak apa. Cuba lagi. Cuba. Tak boleh juga. Sampai pukul sembilan, tak boleh. Ustaz tu bagi lagi. Okey, ambil sembilan suku. kod Kut dah uh, mula, Fadil, apa hal ni? Kia, Kia muskil. kau ada masalah keluarga ke apa? Tak, tak, tak ada dia kata. Kita kata tak ada. Okey, tak apa. hafal lagi. Tak boleh. Memang tak boleh. Okey, tak apa. Baca sabki. Baca Quran yang lepas-lepas ni. Sari dua yang punya lepas. Buka tuan-tuan dan puan. Tak boleh baca. La ilaha illallah. Sabki tu kita dah hafal dah. Dah hafal dah. Tak boleh baca. Saya mula risau kan. Fikir balik, teringat balik. Apa hal ni? Apa hal ni? Ustaz bertanya apa hal kamu ni? Tak tahulah, saya pun tak tahu. Lepas tu fikir, fikir, fikir akhirnya. Ya, sampai 9:30 Sabki tak boleh. Habis sampai pukul 10, tak boleh juga. Oh, kuat. Ya dahsyat. Maksiat tu ya dia masuk dalam hati kita dahsyat sungguh. Okey, tak apa. Lepas pukul 10:30 bacaan Uh, manzil maksudnya bacaan yang lama-lama uh, yang tu memang kita dah hafal ya bacaan lama-lama tu kita hafal okey bawa tak boleh baca sedikit tak sampai satu muka hilang ha di situ mula dah kata ini bukan bukan perkara biasa ni menung balik ingat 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 oh ingat balik perjalanan perjalanan kita hari tu ha barulah teringat tu kita nampak gambar tu. Tuan-tuan dan -tuan, bayangkan kita di Malaysia apa yang kita nampak. Mana boleh tertutup pandangan kita. Lagi banyak dosa melainkan istighfar lah. Jangan tengok kerana suka. Tu je saya nasihatkan. Bawa motor, bawa kereta laju tiba minah di depan kita bawa motor dengan rambut gerbang, pakai baju sempit. Ha nak buat macam mana? Takkan nak warak tunduk macam tu. Mampus kena langgar dia. Tak boleh. Nak tengok berita, Siapa yang baca berita? Dah satu bab. uh, dahsyat. Fitnah di Malaysia dahsyat. Tu pasal penuntut-penuntut ilmu ya. Bagi anak-anak kecil memang cantik sangat. Mereka dapat menghafal. Tapi kita ni macam tu. Akhirnya ya saya tengok fikir balik istighfar. Istighfar. Istighfar balik. Bila datang Quran tu balik? Selepas satu minggu. Quran tu baru datang balik. Selepas satu minggu. Maksudnya, dalam tempoh beberapa hari itu hanya baca sekadar begitu je nak hafal tak masuk dah memang tak masuk ya maka dia selepas satu minggu ikhlasnya kita bertaubat apa baru al-Quran tu datang balik subhanallah al-Quran datang balik bagi mereka yang pengalaman menghafal al-Quran memang saya katakan dahsyat peringkat awal dia problem rupanya problem tu tuan-tuan dan puan-puan bukan masalah apa Allah nak betulkan otak kita ni. Ya, dia nak betulkan. Subhanallah, ajaib. Sampai satu tahap lebih kurang sebulan dua bulan baca dia hang tau. Mm, mm, hang. Ya. Waktu tu jangan paksa budak tu. Okey, tak apa relax, rehat. Kita kenal budak yang baca dengan budak yang main-main tu lain. Baca okey, tak apa relax. Baca hak mana yang boleh dulu. Ha, hang tau. Mm, mm, mm. Jam. Lepas tu, Ah ha, lepas tu kita menyaksikan Al-Quran masuk macam air tu. Zoom, zoom, zoom. ah ha, itu yang dia nak hafal berapa juzuk waktu itulah. Dia nak murajaah waktu itu. Dia masuk, subhanallah. Ini kelebihan Al-Quran. Dan jangan kacau dengan dosa. Buat dosa, dia terganggu. Dan Alhamdulillah, walaupun apa yang berlaku, saya lebih kurang lima tahun juga. Kan? Tua orang tua menghafal Al-Quran. 35, umur 35 habis. Alhamdulillah. Okay. Tapi nak menceritakan betapa cantiknya Al-Quran itu memang cahaya. Oleh kerana itu, kita sebenarnya di Malaysia memerlukan kekuatan benda ni. Kerana maksiat di depan mata kita. Ini maksiat mata, belum maksiat telinga lagi. Yang mengganggu kita dalam siri menghafal Al-Quran. Kesian anak-anak kita, kadang-kadang kita streskan dia kan. Sebenarnya mereka begitu keadaannya mereka terutamanya anak yang belum balik memang cahaya bagi kita dia adalah cahaya yang cantik untuk menghafal al-Quran cuma kena sentiasa nasihat bagi pandangan dan bagi semangat ya baik jadi ini di antara Allah mengatakan yang membaca Al-Quran dan lancar akan bersama para malaikat yang mulia. Satu. Dan kedua, pastikan kita dapat menghatamkan Al-Quran walaupun sekali. Tuan-tuan dan perempuan, jangan biar kita ini tak menghatamkan walaupun sekali. Kerana Rasulullah SAW dalam satu hadis mengatakan, apabila kita dibangunkan di mahsyar nanti, lalu setelah dihisapkan, dibuatkan beberapa perkara, maka dikatakan kepada kita, ikra, ya, kama uh, ratilil Quran, kama ratal tafidunya dunia, bacalah Al-Quran sebagaimana, sebagaimana kamu membacanya di dunia, tartil, dengan tartil. Oleh kerana itu, bacaan Al-Quran kita biar dengan bertartil, yang ini bertajwid. Ya. Kemudian, kita akan membaca, ini kelebihan orang yang membaca Al-Quran. Kita akan membacanya bila kita membacanya kita terhenti mengikut keadaan kita terhenti di dunia kalau kita terhenti tak sampai baru je baca had juzuk amma je maka di situlah syurga kita dikatakan di situlah syurga kamu maksudnya kita dah nampak dah tetapi barang siapa yang habis al-Quran 30 juzuk tetapi dengan syarat memang saya tekankan masalah akidah mesti clear kerana kalau akidah tak clear, walaupun Quran kita habis beratus kali pun, dia tidak akan memenafaatkan kita. Akidah tu mesti settlekan. Okey. Bila habis je kita baca, uh, kita terhenti baca, dia kata, Irqi, naikkan bacaan kamu. Maka kita baca lagi. Lepas tu, Irqi, baca lagi sampai hak mana yang pernah kita sampai di dunia. Maka dikatakan kepadanya, maka disitulah syurga kamu. Maksudnya seolah-olah syurga ini bergantung kepada tahap al-Quran yang kita baca. Oleh kerana itu jangan biarkan al-Quran ya yang merupakan perkara yang penting di akhirat dan dia juga akan memanfaatkan kita atau mensyafa'atkan kita di akhirat. Di antara surah yang akan mensyafa'atkan kita di di akhirat adalah surah al-Baqarah dan surah Ali Imran. Pada hari di waktu di mahsyar nanti dia datang seperti awan yang berwarna hitam seolah-olah mengisyaratkan dia seperti juga yang me melindung kita dari kepanasan aa, hari yang mana matahari yang terlalu dekat pada ketika itu. Arash aa, yang mendapat lindungan Arash tujuh golongan tetapi surah Al-Baqarah ini seperti juga ya melindung kita di di akhirat kelak. Baqarah dengan Ali Imran. Adapun surah Tabarokalladzi dia menjadi benteng kita di alam barzakh ya yang menjadi benteng kita di alam barzah. Oleh kerana itu jangan tinggalkan al-Quran, bacalah al-Quran dan pastikan bacaan itu mengikut kehendak yang Allah tetapkan. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan perempuan uh, cukup sampai di sini yang kita pegangkan, uh, kita tekankan dalam bab ini, pastikan Al-Quran itu dibaca dan dihayati dan juga beriman dengan kalam Allah ini beriman dengan kalam Rasul mengikut apa yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul dan juga jangan berputus asa dari Rahmat Allah walaupun kita tak lancar Al-Quran teruskan bacaan mudah-mudahan dengan keikhlasan kita untuk dapat ketinggian uh, darajat kita di akhirat Allah capaikan. Wallahu alam bisawab. Aku qawli hadha wa astaghfirullahu li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.